Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat uh, sejahtera dan salam Malaysia Madani. Uh, Tan Sri yang dipertua, terlebih dahulu saya ingin merakamkan penghargaan kepada Tan Sri yang dipertua kerana mengizinkan ruang dan masa untuk saya pada hari ini di bawah peraturan mesyuarat 14 dalam kurungan 1 Roman 1 bagi menerangkan berkenaan isu kebajikan kanak-kanak yang diselamatkan dalam Op Global di Dewan Yang Mulia ini. Tuan Seri Pertua, seperti mana yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Menteri dalam Negeri sebentar tadi, pada saat ini pihak PDRM masih meneruskan siasatan berhubung op global ini kataan masih meneruskan siasatan ini penting diketahui dan difahami. Ya. Termasuklah bagi mengenal pasti sekiranya kanak-kanak di premis tersebut telah dieksploitasi sebagai tenaga buruh atau menjadi mangsa pengabaian. Tuan Sia Kementerian Penggunaan Wanita Keluarga dan Masyarakat KP dan BKM melalui JKM iaitu Jabatan Kebajikan Masyarakat telah terlibat dalam op global secara langsung berbula dari hari pertama operasi iaitu pada 11 September. 2024. Seramai 884 pegawai JKM yang terdiri daripada pelindung, pegawai diberi kuasa dan pegawai psikologi terlibat dalam Siri Op Global ini. Dalam operasi ini, JKM bertindak mengikut punca kuasa yang diperuntukkan di bawah Seksyen 8 Akta Kanak-Kanak iaitu Akta 611 iaitu pelantikan dan kuasa pelindung serta Seksyen 17 dalam kurungan 1 dalam kurungan D yang menetapkan keperluan pelindungan kanak-kanak. Selain itu, tindakan juga diambil berdasarkan Akta Pusat Jagaan 1994 iaitu Akta 506 yang memperuntukkan mengenai pelantikan dan kuasa pegawai diberi kuasa. Peranan JKM dalam op global adalah menjalankan operasi menyelamatkan kanak-kanak bersama PDRM, menguruskan penempatan sementara bagi kanak-kanak, mendaftar maklumat, mendapatkan perintah jagaan sementara dan menguruskan kemasukan kanak-kanak ke tempat selamat. Sehingga 14 Oktober 2024 seramai 560 orang kanak-kanak iaitu 283 kanak-kanak lelaki dan 277 kanak-kanak perempuan kini sedang ditempatkan di tempat-tempat selamat setelah JKM mendapat perintah jagaan sementara oleh mahkamah bagi tempoh dua bulan mengikut peruntukan Seksyen 25 dalam kurungan 2 dalam kurungan A Akta Kanak-kanak 2001. Tansir Sri Ketua, kanak-kanak yang telah diselamatkan kan dalam operasi ini serta yang pada masa ini telah dikeluarkan perintah jagaan sementara oleh mahkamah telah dan sedang diberi perlindungan dan penjagaan sewajarnya oleh JKM walaupun berdepan dengan cabaran besar terutamanya untuk menyediakan tempat dan jagaan kepada bilangan kanak-kanak yang sangat ramai dalam masa yang singkat ini JKM telah berusaha sedaya upaya menjalankan tanggungjawab dengan penuh profesional selaras dengan keperluan dan hak kanak-kanak dalam dalam hal ini Tan Sri saya ingin merekamkan penghargaan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri selaku Menteri Keuangan yang telah meluluskan peruntukan khas tambahan bagi menampung perbelanjaan dan keperluan bagi tujuan perlindungan dan penjagaan kanak-kanak ini bagi memastikan penjagaan serta kebajikan kanak-kanak tersebut terjaga. JKM telah mengambil beberapa langkah yang diperlukan untuk urusan tersebut. Antaranya ialah termasuk pertama tindakan jangka masa pendek bagi menampung keperluan jawat, perjawatan penjaga tambahan. Ini dilaksanakan menerusi lantikan pegawai kontrak, caregiver. Kedua ialah bagi memastikan kanak-kanak mendapat pendidikan dalam tempoh perintah jagaan sementara. KPUKM telah mendapatkan kerjasama pihak Kementerian Pendidikan KPM yang telah melaksanakan satu modul pembelajaran khas untuk kanak-kanak yang mendapat perlindungan di tempat-tempat selamat bermula 1 Oktober 2024. Ketiga, selain itu KPUKM juga telah menjalinkan kerjasama dengan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM dan Majlis Agama Islam Negeri Selangor iaitu MAIS bagi pembelajaran modul kerohanian di tempat-tempat selamat yang dikenal dan pasti. Ia juga telah dimulakan pada 1 Oktober 2024 dengan menggunakan modul Isti Tabah oleh MAIS. Modul ini telah diubah suai mengikut peringkat umur kanak-kanak dan disampaikan melalui kelas agama yang diadakan. Kerjasama sebegini juga akan diteroka untuk turut dilaksanakan dengan kerjasama Majlis Agama Negeri-negeri yang berkaitan. Untuk perkembangan yang menyeluruh Kanak-kanak ini juga tidak ketinggalan dengan peruntukan masa riadah yang ditetapkan pada setiap hari seperti mana yang diamalkan di institusi-institusi seliaan JKM yang lain. KPUKM turut menjelaras jaringan kerjasama strategik daripada pihak swasta termasuk badan-badan korporat dan juga syarikat berkaitan kerajaan ataupun JLC dengan izin yang telah memberikan sumbangan termasuklah peralatan keperluan seperti katil, tilam, bantal dan keperluan harian bagi kanak-kanak yang diselamatkan dalam operasi serta yang telah ditempatkan di bawah perintah jagaan sementara. Bantuan sumbangan tersebut telah diselaraskan pengagihannya mengikut keperluan kanak-kanak di tempat-tempat selamat. Tan Sri Petua, setelah selesai proses mendapatkan perintah jagaan sementara, JKM telah menubuhkan pasukan task force profiling kanak-kanak Ops Global. Setakat 13 Oktober 2024, profiling awal ini telah dijalankan ke atas 558 orang kanak-kanak yang kini berada di bawah perlindungan dan penjagaan JKM di tempat-tempat selamat bagi mengumpulkan maklumat latar belakang mereka. Antara dapatan pengumpulan maklumat profil awal ini termasuklah uh, maklumat keluarga mereka seperti eh, 94.3% daripada mereka mengaku masih mempunyai sekurang-kurangnya seorang ibu atau bapa kandung. Manakala 5.7% lagi uh, tidak mempunyai ibu bapa atau tiada maklumat mengenai ibu bapa dan mengenai penilaian fizikal pula melalui tinjauan ini 46.1% kanak-kanak mencatatkan berat badan normal 51.6% kanak-kanak mencatatkan berat badan di bawah paras BMI sihat dan 2.7% lagi dalam kategori obesity uh, seterusnya 3 orang daripada mereka ini mempunyai kad OKU dan manakala 27 orang lagi kanak-kanak mempunyai simptom OKU dan dari sudut tahap pendidikan pula 56.3% daripada mereka mengaku mereka pernah bersekolah sama ada di sekolah kebangsaan sekolah aliran agama kerajaan sekolah agama ataupun pusat yang dikendalikan oleh entiti tersebut mahupun di tempat mereka tinggal Sementara itu penilaian kognitif awal kanak-kanak telah dilakukan ke atas 385 kanak-kanak yang berumur 7 tahun ke atas. Daripada jumlah itu lebih kurang 71.95% daripada mereka tidak menunjukkan kecelaruan kognitif. Namun 20.26% menunjukkan mengalami masalah kecelaruan kognitif yang sederhana manakala 7.79% lagi mengalami kecelaruan kognitif yang teruk. Tuan Seri Pertua, seperti yang telah dinyatakan, kesemua 560 orang kanak-kanak yang sedang berada di bawah perlindungan dan penjagaan JKM pada masa ini masih diperlukan untuk siasatan lanjut oleh pihak berkuasa. Walau bagaimanapun bagi kami di JKM matlamat akhir atau dengan izin and goal bagi penempatan dan penjagaan kanak-kanak terlibat adalah kembali ke pangkuan keluarga. Namun sebelum ia boleh direalisasikan, pelbagai perkara perlu dinilai dan dipertimbangkan. Ini semua bukanlah untuk menidakkan hak mana-mana pihak tetapi ia adalah demi kepentingan terbaik kanak-kanak itu atau dengan izin for the best interest of the children. Dalam hal ini KPWKM telah merangka hala tuju yang komprehensif berdasarkan prinsip kerja sosial terhadap kanak-kanak ini dengan perancangan tertentu berdasarkan peruntukan perundangan yang meliputi beberapa kategori kanak-kanak Antaranya ialah satu kategori kanak-kanak yang mempunyai ibu bapa, penjaga atau waris. Jika hasil siasatan PDRM dan pelindungan terhadap kanak-kanak mendapati mereka tidak diabai atau didera dan tidak memerlukan pemeliharaan dan pelindungan, maka tindakan mengembalikan kanak-kanak kepada ibu bapa atau penjaga akan ...diambil menurut perintah mahkamah bagi kanak-kanak di bawah subseksyen 30 dalam kurungan 12... ...akta kanak-kanak yang dibuat setelah mempertimbangkan laporan pelindung. Namun sekiranya hasil siasatan mendapati bahawa kanak-kanak memerlukan pemeliharaan dan pelindungan... ...seperti dalam perenggan 17.1a sehingga k, kecuali perenggan 17.1 dalam kurungan i... E, maka permohonan akan dibuat untuk meletakkan kanak-kanak di bawah pemeliharaan dan penjagaan JKM di bawah perenggan 31D atau OYLS di bawah perenggan 31B akta kanak-kanak dan kategori seterusnya itu kanak-kanak yang tidak mempunyai ibu, bapa atau penjaga atau ibu bapa atau penjaga yang gagal dikesan jika hasil siasatan mendapati kanak-kanak tidak mempunyai ibu, bapa atau penjaga atau ibu, bapa atau penjaga yang gagal dikesan, ibu bapa di bawah pengertian perenggan 17.1i, maka tindakan meletakkan kanak-kanak itu secara sementara di suatu tempat selamat atau orang yang layak dan sesuai selama tempoh yang dinyatakan oleh mahkamah mengikut perenggan 31c akan dilaksanakan. Selain itu, mahkamah bagi kanak-kanak juga boleh mengenakan apa-apa syarat atau apa-apa arahan yang difikirkan sesuai, sesuai bagi maksud Pastikan keselamatan dan kesejahteraan kanak-kanak termasuk ibu bapa atau penjaga mengikut peruntukan Subsection 38 dan si yang dipertua kebajikan dan kesejahteraan kanak-kanak yang diselamatkan di bawah of global ini menjadi keutamaan KPWKM. Dalam hal ini KPWKM mengembling usaha melalui pendekatan whole of government approach dan whole of nation approach dengan pelibatan semua pihak dalam membantu proses pemeliharaan, penjagaan, pemulihan psikologi dan trauma kanak-kanak ini. Tindakan yang holistik diperlukan bagi keberhasilan yang positif untuk mencapai matlamat agar mereka dapat kembali kepada keluarga dan diintegrasikan semula dalam masyarakat selepas tempoh penjagaan dan juga selepas tempoh pemulihan sekiranya diperlukan. Saya ingin ulangi bahawa keutamaan KPWKM adalah untuk mengembalikan kanak-kanak kepada ibu bapa dan keluarga. Namun seperti yang dinyatakan, ibu bapa dan keluarga kanak-kanak terbabit perlu dipastikan dapat berfungsi dengan baik dan boleh memberikan penjagaan yang baik dan membina kepada mereka bagi kes-kes yang jelas membuktikan keupayaan ibu bapa dan keluarga proses penyatuan semula boleh disegerakan. Manakala bagi kes yang rumit, program-program intervensi akan dilaksanakan untuk kanak-kanak dan keluarga bagi memastikan kepentingan mereka terjaga. Dalam tempoh ini, KPWKM akan sentiasa memastikan bahawa pelaksanaan segala tindakan adalah dengan mengikut lunas undang-undang yang sedang berkuat kuasa. Selain itu, KPWKM juga komited untuk memastikan hak kanak-kanak dipelihara selari dengan obligasi antara bangsa negara yang digariskan di bawah konvensyen mengenai hak kanak-kanak ataupun CRC. Dengan itu, Tuan Seri Pertua, saya mengakhiri sesi penerangan saya. Terima kasih. Baik, terima kasih.